Seorang wanita maut manakala anak perempuannya parah selepas kenderaan dinaiki mereka dirempuh sebuah pikap di persimpangan Jalan Temenggung Ahmad dekat Parit Koroma di Muar, Johor pagi tadi. Ketua Polis Daerah Muar, Assistant Commissioner Zaharuddin Rasib berkata, dalam kejadian kira-kira jam 7.46 pagi itu, mangsa Nur Ain Abu Samah 41 tahun meninggal dunia di tempat kejadian akibat cedera parah pada anggota badan. Zaharuddin berkata, siasatan awal mendapati Toyota Hilux dipandu Gui Cui 69 tahun dari arah Parit Jawa menghala ke Bandar Muar, dipandu dengan kelajuan tinggi dan tidak berhenti ketika lampu isyarat merah. Akibatnya, pikap terbabit merempuh Pro 2 Myvi dipandu Nur Ain yang baru bergerak selepas lampu isyarat di laluannya bertukar hijau.